Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tunggu ya tuan-tuan, kita tunggu sahabat-sahabat kita untuk masuk sama-sama dengan kita insya-Allah. Jelas ya suara saya? Boleh komen sedikit sebelum kita mula? Jelas ke suara saya? Tunjukkan tanda bagus kalau jelas, insya-Allah, ataupun komen sikit. Tuan-tuan yang ada, okey, saya nampak di sini ada 4 orang yang ada di talian sekarang ni. Mohon untuk di-sharekan kepada sahabat-sahabat yang lain. Baik, kita mula sekarang insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, sahabat-sahabat sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada pagi ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Azza wa Jal. Kita bertemu pada pagi yang penuh keberkatan ini, pada bulan Ramadan ini, insya-Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan perlindungan kepada kita, memberikan perlindungan kepada kita daripada penyakit-penyakit yang berbahaya seperti yang kita sedang lalui sekarang ini, iaitu COVID-19. Kita mohon kepada Allah memberikan perlindungan kepada diri kita, pada ahli keluarga kita, pada sahabat taulan kita, kepada semua orang-orang yang kita kenal, ataupun secara umumnya kepada semua kaum muslimin. Allah memberikan perlindungan kepada kita semua, dan kita berdoa supaya Allah memberikan kesembuhan kepada sahabat-sahabat kita yang mendapatkan rawatan di hospital ketika ini. Mereka itu sedang bertarung melawan COVID-19. Dan juga kepada frontliners yang berada di hospital, yang berada di yang menjaga keselamatan. Kita ucapkan terima kasih kepada mereka. Semoga di bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan pahala kepada mereka-mereka yang telah berjuang ini, insya-Allah. Baiklah, insya-Allah pada pagi ini saya akan berkongsi dengan sahabat-sahabat semua, iaitu berkaitan dengan tips meraih kejayaan, meraih sukses di 10
malam yang terakhir Ramadan, ataupun yang kita mudah untuk kita katakan pada fasa yang terakhir dalam bulan Ramadan. Dan di sini saya akan kongsikan 3 tips sahaja dengan tuan-tuan, supaya kita lebih fokus lah. Maksudnya tips itu banyak, tapi saya bagi 3 sahaja yang penting. InsyaAllah kalau tuan-tuan ingin membuat catatan, tuan-tuan boleh sediakanlah kertas, buku nota dan pen. InsyaAllah tuan-tuan, secara umumnya, bila tiba Ramadan, apa perasaan kita? Sudah pasti macam-macam perasaan. Setiap orang ni lain-lain. Tapi bagi orang-orang yang saleh, orang yang nak menjadi Ramadan ini satu yang bermakna pada diri dia, sudah pasti dia melihat Ramadan inilah peluang untuk dia jadi lebih baik, menjadi lebih baik daripada yang sebelum-sebelum ini. Kalau ada orang yang berhijrah, maka bulan Ramadan inilah kita minta Allah Subhanahu Wa Taala bantu kita untuk berhijrah. Kita mengubah diri kita daripada yang ada sekarang kepada yang lebih baik. Setiap orang lain kondisi dia. Macam kita sekarang ni, wallahu ta'ala alam, kita tak tahu. Kita yang tahu diri kita, tapi kita nak jadikan diri kita lebih baik daripada sebelum-sebelum ini. Kita jadi seronok sebab apa? Allah bagi kemudahan kepada kita. Pada bulan Ramadan ini, pertama yang suka mengacau kita di luar Ramadan adalah syaitan. Apa yang Allah buat kepada syaitan ni? Allah belenggu, Allah ikat syaitan ni, supaya syaitan ini tidak mengganggu manusia. Dia tidak mengalihkan fokus manusia. Tidak ganggu kita untuk melakukan ibadat. Tidak ganggu kita untuk membaca Al-Quran. Jadi Allah telah ikat syaitan ini, kerana dialah musuh yang paling utama kepada manusia. Manusia ni, kalau dia lemah, dia akan ikut cakap syaitan. Dia akan termakan dengan bisikan syaitan, maka dia akan menjauhkan diri kepada Allah SWT. Jadi penting kita fahami bahawa dibelenggu syaitan itu merupakan rahmat, kasih sayang Allah kepada kita. Allah nak bagi peluang kepada kita untuk kita beribadat. Dan pada waktu ini, kita masih lagi berada di rumah, kita bekerja dari rumah. Kebanyakan daripada kita bekerja dari rumah. Di kuis contoh, kita bekerja dari rumah. Walaupun ada sebahagian sahabat-sahabat kita yang bekerja, tapi kebanyakan daripada kita berada di rumah. Bukankah ini, kalau kita lihat dari sudut yang positif, bukankah ia merupakan satu nikmat kepada kita? Peluang keemasan kepada kita, untuk kita membaca Al-Quran sepuas-puasnya, untuk kita mengkhatamkan Al-Quran sebanyak-banyaknya. Bulan Ramadan ini paling kuranglah, saya cabarlah diri saya dan tuan-tuan semua. Bulan Ramadan ini kita cuba untuk mengkhatamkan sekurang-kurangnya sekali je tuan-tuan. Paling kurang, paling ringan lah. Saya tak berani nak kata paling teruk. Kita ikut apa yang kita mampu. Kita beribadat ikut apa yang kita mampu. Yang penting kita kena ada kesungguhan. Kesungguhan kita bermula daripada masuknya bulan Ramadan. Pada malam yang pertama Ramadan, kita dah mula sungguh-sungguh. Kalau kita tengok pada salafus salih, mereka dah sungguh-sungguh beberapa bulan sebelum Ramadan. Okey, mereka 3 bulan sebelum Ramadan mereka telah membuat persiapan rapi. Mereka telah bersungguh-sungguh berpuasa. Tapi kalau kita tak sempat membuat persiapan pada bulan-bulan sebelum Ramadan, maka dah masuk bulan Ramadan ni kita kena ada kesedaran itu. Masuk saja bulan Ramadan, kita kena sungguh-sungguh. Kita kena mula sungguh-sungguh. Jangan kita tunggu sehingga fasa yang ketiga, 10 hari yang terakhir, baru kita sungguh-sungguh. Tak bolehlah begitu. Okay, kita kena sungguh daripada awal lagi.
Tapi bila kita masuk pada fasa yang ketiga, insya-Allah kita akan bertemu dengan fasa yang ketiga, 10 hari Ramadan. Maka kita akan ada energi, kita akan tingkatkan lagi dan kita akan fokus lagi, sekali ganda lagi ataupun 2 kali ganda lagi. Kerana itulah yang Nabi SAW lakukan. Nabi SAW bersungguh-sungguh sejak daripada awal, sejak dari sebelum Ramadan. Okey, tapi bila tiba Ramadan, Nabi bersungguh-sungguh. Bila masuk fasa yang ketiga, Nabi SAW lagi dia bersungguh-sungguh, sebagaimana yang disebut oleh Aisyah radhiyallahu anhu. Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah radhiyallahu anha menceritakan bagaimana keadaan Nabi bila masuk saja 10 malam yang terakhir. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr shadda mi'zarah wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Nabi SAW bila masuk 10 yang terakhir, Nabi akan mengetatkan ikatan kainnya. Bermaksud Nabi tidak menggauli isteri-isterinya, kerana Nabi nak fokus, Nabi bersungguh-sungguh dalam beribadat pada 10 hari yang terakhir. Itu perkara yang pertama yang Nabi buat. Perkara yang kedua, wa ahya laylahu, pada malam Nabi menghidupkan malamnya dengan ibadah. Nabi menghidupkan dengan ibadah. Nabi tak lepaskan walaupun satu malam, 10 hari yang terakhir. Nabi pastikan Nabi akan melakukan ibadah pada malam itu. Kemudian yang ketiga, Nabi tidak lupakan kaum keluarganya. Nabi menyedari, Nabi selalu mengajarkan kepada para sahabat, kepada umatnya tentang kelebihan Lailatul Qadar. Tetapi Nabi tidak membiarkan mereka, tidak membiarkan ahli keluarganya. Walaupun kita kata menghidupkan malam Ramadan itu hukumnya sunat, tetapi Nabi mengambil inisiatif. Kalau kita sebagai ketua keluarga, sebagai ibu, sebagai bapa, sebagai abang, sebagai kakak, ataupun apa-apa saja kita ni, kita kena mengambil peranan seperti mana yang Nabi lakukan, iaitu kita mengejutkan kaum keluarga kita. Kita mengejutkan kaum keluarga kita dengan cara yang paling sopan, dengan cara yang paling lembut, cara yang paling baik, supaya ahli keluarga kita boleh bangun bersama-sama menghayati 10 malam yang terakhir. Dalam hadis yang lain disebutkan cara untuk mengejut ahli keluarga kita ini adalah dengan merenjis-renjis air ke wajah mereka. Maksudnya bukan menyimbah air. Bukan menyimbah air. Kita merenjis-renjis air. Kita, maksudnya di situ kita gunakan cara yang paling tidak menyakitkan hati. Kita guna cara yang paling lembut. Kita ajak anak-anak kita untuk sama-sama bangun, ajak isteri kita, ajak suami kita, okey, supaya sama-sama kita di dalam rumah itu kita menghidupkan malam 10 akhir Ramadan dengan ibadah. Pada 10 akhir Ramadan ini bersungguh-sungguhlah kita, bersungguh-sungguh, sebab kita tahu Lailatul Qadar ini lebih baik daripada 1000 bulan. Sebab tu kita kena bersungguh-sungguh. Kita kena beribadat dengan penuh keimanan. Apa maksud penuh dengan keimanan? Kita yakin, kita beribadat dengan yakin. Kita percaya kita ibadat ni tidak lain dan tidak bukan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak buat untuk orang lain. Kita tidak buat untuk orang lain, kita hanya buat untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak pernah ragu pun tentang itu. So keimanan kita untuk kita melakukan ibadat, kita memang pasti, jazam, kita mempunyai pandangan yang jelas, kita mempunyai keyakinan yang jelas, kepercayaan jelas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian kita beribadat kepada Allah dengan meletakkan pengharapan. Pengharapan apa, sahabat-sahabat sekalian? Pengharapan bahawa Allah Ta'ala akan memberikan ganjaran kepada kita, ganjaran pahala yang paling terbaik kepada kita, insya-Allah. Dalam hadis Bukhari, Nabi SAW
bersabda, man yaqum lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar dalam keadaan keimanan dan ihtisaban dan pengharapan. Sebagaimana saya kata tadi, keimanan kita yakin kita ibadat ni untuk Allah Ta'ala. Pengharapan, ihtisaban, kita mengharapkan Allah SWT memberikan ganjaran kepada kita. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keampunan, akan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu. Kalau kita tengok bagaimana Ibnu Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anha, bagaimana cara untuk mendapatkan Lailatul Qadar, apa yang dinasihatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan ialah menghidupkan setiap malam dengan salat sunat malam, menghidupkan setiap malam dengan salat sunat malam sepanjang tahun. Hebat. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dia bukan 2 atau 3 bulan sebelum Ramadan, tapi sepanjang tahun beliau mempersiapkan dirinya untuk menghadapi Lailatul Qadar. Hebat. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Walaupun kita tidak mampu, saya rasa kita tidak mampulah, sebagaimana kita manusia yang orang umat-umat yang terkemudian ni, kita banyak kelemahan. Kita rasa memang kita tidak mampulah untuk melakukan. Kita pun dah masuk dah bulan Ramadan. Okey, kita pun dah masuk bulan Ramadan. Sebelum Ramadan, wallahu alam kita ready atau tidak, wallahu taala alam. Pada siapa yang membuat persiapan sebelum Ramadan, saya ucapkan tahniahlah, mubarak. Semoga anda menghadapi Ramadan pada kali ini dengan lancar, insya-Allah. Tapi tidak mengapa tuan-tuan, jangan kita sedih sahabat-sahabat sekalian. Kita masih lagi ada malam-malam yang berbaki. Kita teruskan agenda kita menghidupkan malam-malam yang berbaki ini. Terutama nanti bila kita masuk fasa yang ke-3, 10 hari yang terakhir. Teruskan. Jangan kita putus asa. Baik. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, tahu tak kadang-kadang kita ni, kalau kita beribadat, kadang-kadang kita rasa ada naik dan ada turunnya. Ada pasang surut. Kadang kita rasa semangat. Tapi ada kalanya kita rasa malas, kita rasa agak letih. Kita rasa tidak bersemangat untuk membaca Al-Quran. Kita rasa lemah untuk kita bertarawih. Kita rasa lemah untuk bertahajud. Kalau tuan-tuan tahu kenapa sebabnya, maka tuan-tuan kena atasilah. Contoh, kalau tuan-tuan tahu sebab malas untuk bertarawih itu, kita jadi letih kerana terlalu banyak sangat makan, minum semasa iftar, tuan-tuan kena alert lah perkara itu. Tuan-tuan kena ambil langkah pencegahan. Jangan lagi kita mengambil berlebih-lebihan, makan terlalu banyak, kerana dia boleh membawa kepada kesan yang tidak baik kepada kita. Dia boleh menyebabkan badan kita rasa lemah, tidak semangat. Tapi kalau tuan-tuan tak makan iftar, makan macam biasa, semua macam biasa, tapi tetap juga ada rasa malas, tetap juga tak semangat, ini adalah penyakit, tuan-tuan. Ini adalah penyakit. Apakah penyakit itu? Punca penyakit itu? Maka ahli ilmu mengatakan antara punca penyakit itu adalah disebabkan oleh dosa yang kita lakukan. Mungkin ada dosa yang kita lakukan, sama ada kita sedar atau tidak sedar, sama ada kita sengaja ataupun kita tidak sengaja. Jadi apa yang perlu kita buat? Kalau kita melakukan muhasabah, kita rasa mungkin aku ni ada dosa, sebab tu aku rasa macam ni. Aku sekejap rasa semangat, sekejap rasa tak semangat dan sebagainya. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita perlu memperbanyakkan minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita istighfar. Kita istighfar banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tuan-tuan, kita kena faham ada dua dosa sekarang ni. Kita ada dua dosa. Pertama, dosa kecil.
Dosa kecil, ahli ilmu mengatakan memadai dengan kita beristighfar. Dosa kecil lah. Tapi kalau dia membabitkan dosa besar, maka dia tidak memadai dengan kita beristighfar. Dosa besar, kita perlu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita perlu mendirikan solat sunat taubat. Kemudian kita bertaubat dengan cara kita memenuhi syarat-syarat taubat itu. Contohnya, kalau kita ada salah dengan manusia, salah besar dengan manusia, contoh kita membuat fitnah kepada orang lain, itu dosa besar, tuan-tuan. Okey, macam mana kita nak settlekan? Kita kena taubat. Tetapi dalam syarat taubat itu, bila berhubung dengan orang lain, maka kita kena selesaikan juga dengan orang yang kita zalimi itu. Berdosa dengan manusia ni, tuan-tuan, payah sebenarnya. Sahabat-sahabat sekalian, berdosa dengan manusia ni payah sebenarnya. Susah. Sebab apa? Bila kita berdosa dengan manusia, bila kita rasa menyesal, kita bertaubat, kita kena jumpa dengan orang itu, kita kena berterus terang dengan orang itu, dan kita kena meminta maaf kepada orang itu. Bukan senang, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab kita ini ada egonya. Sebab manusia ini ada egonya. Ego manusia ini susah untuk ditundukkan. Susah untuk ditundukkan. Ada kalau orang ini buat salah dengan orang, tapi dia tak minta maaf kepada orang itu. Sekalipun dia bertaubat, minta ampun kepada Allah atas dosa yang dia lakukan terhadap orang itu, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak dapat mengampunkan dosa itu selagi mana dia tidak mendapatkan kemaafan, selagi mana dia tidak memulangkan hak yang dia ambil daripada orang itu. Jadi kita kena berhati-hatilah. Oleh itu, setiap masa kita kena ingatkan diri kita. Jangan sekali-sekali suka cari pasal dengan orang. Tak semena-mena kita ni suka cari pasal dengan orang, suka nak bergaduh dengan orang, suka nak bersisih pendapat, suka nak pada perkara yang sia-sia. Bersisih pendapat pada perkara yang bermanfaat, pada perkara yang bersifat ilmiah, itu adalah terpuji. Memberi kritikan secara ilmiah dan menjaga adab-adabnya, itu adalah terpuji. Kita orang akademik, bila kita berbincang, kita ada memberikan pandangan-pandangan yang berbeza, tapi dengan adab-adabnya. Tapi yang jadi masalah sekarang yang kita tengok sekarang ni di media sosial, contohnya. Okey, kita tengok di media sosial macam mana orang-orang ni, mereka tidak sedar sebenarnya mereka itu sedang dalam masalah. Mereka melibatkan diri mereka dengan dosa-dosa kering lah, orang kata, semasa kita berada di media sosial. Dalam media sosial, contoh kita menggunakan FB ataupun Instagram, media sosial yang tidak menggunakan percakapan lah, maksudnya kita tidak komunikasi secara lisan. Kita menggunakan tangan kita, menggantikan lidah kita, kita menggunakan tangan kita untuk mewakili lidah kita. Kita bercakap dengan tangan kita. Ramai orang di media sosial, mereka jadi keyboard warrior. Mereka ni suka untuk terlibat, untuk bergaduh dengan orang, untuk mengutuk orang, untuk membuat provokasi, untuk melemparkan kata-kata yang menyakitkan hati, kata-kata yang kesat. Hatta kalau kita buat tanda bagus, ini bahaya, tuan-tuan. Ini yang saya kata tadi. Kita tak sedar. Dengan kita buat tanda bagus, tanda love, kita telah menyokong status atau komen yang mungkin komen itu komen yang negatif, komen yang mungkar oleh orang lain. Bukankah kita juga terlibat dalam dosa itu? Itu persoalannya. Bukankah kita juga terlibat dalam dosa itu? Jadi tuan-tuan, elakkan diri dari melakukan perkara-perkara macam yang tak faedah ni. Elakkan diri daripada kita melakukan maksiat ni secara berjamaah, orang kata, semasa di media sosial. Kita kena hati-hati sentiasa. Media sosial pada zaman ini adalah sebahagian daripada hidup manusia. Kadang-kadang orang ni dah terbiasa. Bila bangun je tidur, tengok handphone, tengok apa yang masuk dalam inbox FB ataupun apa yang masuk dalam WhatsApp. Tapi sempena di bulan Ramadan ini, untuk merealisasikan
kita punya cita-cita kita untuk mendapatkan Lailatul Qadar, saya menyarankan kepada tuan-tuan untuk kurangkanlah sedikit penggunaan masa kita dengan media sosial. Kita lebihkan masa kita kepada ibadat. Kita lebihkan masa kita untuk membaca Al-Quran, melakukan ibadat sunat. Kalau nak bermedia sosial, saya tidak menghalang. Tak ada siapa yang boleh menghalang tuan-tuan. Tak ada siapa yang boleh menghalang kita. Tuan-tuan sendiri yang menentukan. Semuanya ada di tangan tuan-tuan. Tapi saya sarankan, kalau tuan-tuan nak bermedia sosial, pastikan apa-apa yang tuan share itu, status yang tuan-tuan sahabat naikkan itu adalah perkara-perkara yang ma'ruf, perkara-perkara yang positif, perkara-perkara yang boleh memberi manfaat kepada orang lain. Orang lain bila baca status kita, mereka dapat kebaikan daripada apa yang kita kongsikan. Kongsikan benda-benda yang baik, tuan-tuan. Benda-benda yang baik. Ataupun yang lebih baik lagi bagi yang para asatizah ataupun atau sesiapa sajalah, terutama para asatizah, gunakanlah FB itu untuk kita berdakwah kepada orang, menasihati kepada orang, kita ajak orang kepada kebaikan, kita ajak manusia, kita ajak non-Muslim untuk kenal Islam. Kita ajak saudara-saudara kita yang masih lagi perlukan bimbingan, kita bimbing mereka melalui status yang kita naikkan, insya-Allah. Itu tips yang pertama. Kita banyak beristighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Kemudian setelah kita memperbanyakkan istighfar, apa lagi yang patut kita buat? Kita dah beristighfar, kita teruskan ibadat kita banyakkan istighfar, apa lagi perlu kita buat? Kena banyak-banyak berdoa. Sebab yang mengizinkan kita ni untuk istiqamah dalam ibadat ini ada Allah Azza wa Jalla. Allah yang akan mengizinkan kita. Minta pada Allah supaya hati kita diberikan ketetapan. Kita ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita tetap istiqamah dalam ibadah dan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah doa yang baik untuk kita baca? Ada, tuan-tuan, banyak doa yang baik kita baca. Tuan-tuan pun sendiri, alhamdulillah, sebahagian daripada kita ni para asatizah kita ni tentu banyak perkongsian. Kalau ada doa-doa tu boleh kongsikan, komen lah di sini. Sahabat-sahabat yang ada doa-doa yang baik, kongsilah di sini. Tapi tuan-tuan, kat sini saya nak kongsikan satu doa. Kita bacalah doa ni, saya sarankan bacalah doa ini sebelum kita memberi salam dalam solat kita. Selepas kita membaca innaka hamidum majid, innaka hamidum majid, biasanya kita ada doa selepas itu. Okay, doa apa yang kita baca selepas itu, tuan-tuan? Biasanya doa yang kita maklum. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada azab kubur. Wa min adzabi jahannam, dan daripada azab neraka jahannam. Itu pertama, kita minta Allah jauhkan kita, lindungkan kita daripada azab kubur. Kedua, kita minta Allah lindungkan kita daripada azab api neraka jahannam. Kemudian wa min fitnatil mahya wal mamat. Yang ketiga, kita minta Allah lindungkan kita daripada fitnah orang yang hidup dan orang yang mati. Kemudian wa min syarri fitnatil masih dajjal. Dan yang keempat, kita minta Allah lindungkan kita pada akhirat nanti, pada hari kiamat nanti, daripada fitnah dajjal. Itu doa yang maklum. Kita tambah lagi doa kita. Kita kena banyakkan membaca doa ini bulan Ramadan, iaitu Allahumma a'inni. Atau tulis, tuan-tuan, kalau perlu tulis Allahumma a'inni ala dhikrika. Ya Allah, bantulah aku ala dhikrika, untuk aku mengingatimu. Bantulah aku sehingga aku mampu untuk mengingatimu, sehingga aku mampu untuk berzikir kepadamu. Wa syukrika, sehingga aku mampu untuk bersyukur kepadamu. Wa husni ibadatik, sehingga aku mampu untuk memperelokkan, memperbaikkan
amal ibadatku kepadamu. Saya ulang sekali lagi. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Mudah je tuan-tuan. 3 perkara sahaja yang kita minta. Kita minta Allah bantu kita untuk kita boleh, untuk kita berdaya, kita untuk kita mampu untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, kita mampu untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita mampu untuk melakukan ibadat sebaik-baiknya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tanamkanlah cita-cita ni tuan-tuan. Sekira umur kita tidak panjang, Allah takdirkan umur kita tidak panjang. Okey. Tapi kita teruskanlah. Kita tak tahu ajal maut kita, sebab ajal maut ni adalah rahsia Allah Azza wa Jal. Ajal maut ni adalah rahsia Allah SWT. Tidak ada syarat. Orang yang nak meninggal, orang yang nak mati ni tak ada syarat. Tak ada syarat dia sihat. Tak ada syarat dia sakit. Tak ada syarat dia kena accident, berlaku musibah kepada dia. Tidak ada syarat. Okey. Kalau Allah kata takdirnya ajal telah sampai, maka kita akan mati. Walaupun dalam apa juga keadaan kita masa itu, kita niatkanlah kita ibadat ni, kita dalam keadaan kita tak tahu ajal kita, kita mengharapkan sekiranya ajal kita tiba, kita mengharapkan kita mati dalam keadaan kita beribadat, kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Kalau umur kita masih panjang, kita mengharapkan Allah Azza wa Jalla merezekikan kita malam Lailatul Qadar kepada kita. Kita berdoalah banyak-banyak kepada Allah. Allah tidak akan menghampakan doa hamba-hambanya. Allah akan mengkabulkan doa hamba-hambanya. InsyaAllah. Kita yakin kepada Allah. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Barang sesiapa yang bertawakal sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla, fahuwa hasbuh, maka Allah mencukupi baginya. Maksudnya Allah akan merealisasikan apa yang dia minta, apa yang dia harapkan, keinginan dia. Baik, itu yang kedua. Kita kena banyak berdoa. Kemudian setelah kita berusaha ibadat, berdoa bersungguh-sungguh, maka yang ketiga, kita kena berhusnuzan, bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita bersangka baik Allah akan bagi kemudahan, Allah akan bantu kita untuk dapat Lailatul Qadar. Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala menyebut, ana inda dhanni 'abdi bi, aku tergantung kepada prasangka hamba-Ku kepadaku. Jadi kita kena bersangka baik kepada Allah, kerana Allah Subhanahu wa taala, bila kita bersangka baik, Allah akan memberi benda yang baik kepada kita. Kita bersangka baik kepada Allah, Allah akan memberi benda yang baik kepada kita. Wa ana ma'ahu idza dzakarani, dan aku bersamanya jika dia mengingatiku. Saya ingat Allah, kerana Allah akan, bila kita mengingati Allah, Allah akan bersama dengan kita. Wa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Kalau dia mengingatiku pada dirinya, aku akan mengingatinya pada diriku. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Kalau dia mengingatiku dalam suatu perkumpulan, maka aku akan mengingatinya dalam perkumpulan yang lebih baik darinya. Wa in taqarraba ilayya bishibrin taqarrabtu ilayhi dhira'a. Jika dia mendatangiku sejengkal, maka aku mendatanginya sehasta. Allah Subhanahu wa taala, bila kita dekat kepada Allah, makin kita dekat kepada Allah, Allah lebih lagi dekat kepada kita. Nak kata begitu. Wa in taqarraba ilayya dhira'a taqarrabtu ilayhi ba'a. Jika dia datang kepadaku sehasta, aku akan mendatanginya sedepa. Wa in atani yamshi ataituhu harwalah. Kalau dia datang kepadaku dalam keadaan berjalan, aku akan mendatanginya dengan keadaan berlari.
menunjukkan Allah Subhanahu wa taala suka kepada hamba-hambanya yang berusaha bermujahadah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Makin kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, makin Allah suka kepada kita. Apa lagi yang kita nak dalam kehidupan ini, tuan-tuan, kalau Allah redha kepada kita? Sudah tentu kita nakkan dalam kehidupan kita ni Allah sayang kita, Allah redha kita, Allah campakkan rahmat kepada kita. Sudah tentu itu benda yang kita nak capai dalam kehidupan kita ni. Kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Oleh itu tuan-tuan, 3 tips telah saya kongsikan. Pertama, kita kena banyak beristighfar. Yang kedua, kita kena banyak berdoa kepada Allah. Dan yang ketiga, kita mesti berhusnuzan dengan Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, sahabat-sahabat sekalian, saya ingin tambah sedikit perkongsian pada pagi ini. Saya ingin tambah sikit dengan contoh-contoh daripada salafus salih, ulama-ulama, orang-orang generasi yang terdahulu, generasi-generasi salih yang terdahulu. Bagaimana mereka ini bila berada dalam bulan Ramadan. Tokoh yang pertama yang saya nak kongsikan sini ada Al-Imam Syafi'i, imam mazhab kita. Beliau antara contoh yang terbaik. Antara contoh yang terbaik sebagaimana yang diceritakan oleh anak murid beliau, iaitu Ar-Rabi'. Beliau mengatakan Al-Imam Syafi'i ini dia membahagikan 3 masa dia membagi kepada kita, malam dia membagikan kepada 3 bahagian. Pertama, 1/3 yang pertama untuk menulis, membuat kajian, penyelidikan, mutalaah dan sebagainya. Kemudian 1/3 yang kedua, Imam Syafi'i menggunakan untuk solat, mengisi 1/3 yang kedua malamnya untuk bersalat. Dan 1/3 yang ketiga, Imam Syafi'i mengisi masanya itu untuk tidur. Itulah amalan yang dilakukan oleh Imam Syafi'i dalam kehidupan harian dia. Kekuatan kepada Imam Syafi'i, Imam Syafi'i sehingga dia menjadi ulama yang terkenal. Ulama yang terkenal. Allah campakkan ilmu, lautan ilmu kepadanya. Allah campakkan kecerdikan, kecerdasan kepadanya. Kemudian amalan harian Imam Syafi'i sebagaimana yang dimaklumi banyaklah, tetapi yang paling menonjol ataupun yang nak saya tonjol kat sini adalah macam mana interaksi Imam Syafi'i dengan Al-Quran pada bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan, Al-Imam Syafi'i mampu untuk mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali, tuan-tuan. 60 kali khatam sepanjang bulan Ramadan. Ini bermakna setiap hari Al-Imam Syafi'i akan mengkhatamkan Al-Quran 2 kali sehari. 2 kali sehari, tuan-tuan. Tadi saya sebut mula awal-awal tadi, paling kurang saya letakkan sasaran kepada kita at least 1 kali khatam sepanjang bulan Ramadan. Jauhnya kita dengan Imam Syafi'i, tuan-tuan. Tapi itulah, kita kena tengok benda ni, sebab inilah yang akan memberikan semangat dan inspirasi kepada kita. Tokoh yang kedua yang saya nak kongsikan, iaitu Qatadah As-Sadusi. Beliau adalah merupakan tokoh tabi'in, tokoh at-tabi'in. Beliau ni di bulan Ramadan biasanya dapat khatam 1 minggu 1 kali. Di luar Ramadan, maksudnya dalam bulan-bulan lain selain Ramadan, 1 minggu 1 kali. Maksudnya sebulan 4 kali. Tiap-tiap minggu 1 kali, maksud 1 bulan 4 kali. Qatadah ini akan mengkhatamkan Al-Quran. Bila masuk Ramadan, dia memperbanyakkan lagi, melipat gandakan lagi membaca Al-Quran. 3 hari 1 kali khatam. Bila masuk 10 terakhir Ramadan, dia tingkatkan lagi amalan dia, membaca Al-Quran dia 1 hari 1 kali khatam. Maksudnya di sini apa yang kita nak, maksudnya setiap hari kita akan memperbanyakkan lagi ibadat kita. Lebih banyak, sehinggalah pada fasa yang terakhir kita betul-betul all out lah. Kita betul-betul all out. Gunakan sebaik-baiknya. 10 hari terakhir Ramadan, gunakan sebaik-baiknya sebagaimana yang dilakukan oleh
golongan-golongan generasi-generasi salih yang terdahulu, sebagaimana yang saya sebutkan tadi tentang Al-Imam Syafi'i, tentang Qatadah As-Sadusi. Jadi tuan-tuan, inilah 3 tips yang saya rasa mencukupilah untuk sesi ini, sesi perkongsian ini, ya. Semoga apa yang saya kongsikan tadi boleh difahami dengan baiklah, insya-Allah. Kita ada Imam Syafi'i, kita ada Qatadah As-Sadusi, kita ada ulama-ulama ataupun salafus salih yang lain yang mungkin yang saya tidak disebutkan di sini. Tuan-tuan mungkin ada membuat pembacaan dan sebagainya. Kita tahu tentang bagaimana mereka di bulan Ramadan. Apa yang kita ambil daripada mereka adalah kita jadikan mereka itu sebagai inspirasi. Kita jadikan mereka itu sebagai inspirasi dan motivasi kepada kita. Mereka itu adalah benchmark kita, penanda aras yang penting untuk kita jadi orang yang baik-baik di sisi Allah SWT. Jadi orang yang soleh, kena tengok orang yang terdahulu yang telah diiktiraf oleh para ilmuwan. Mereka ni orang terkenal dengan kesolehan. Mereka telah disaksikan kesolehan mereka. Jadi siapa lagi yang perlu jadi idola kepada kita, inspirasi kepada kita? Mereka lah. Yang penting kita kena ada perancangan, kita merancang masa kita dengan baik supaya apa yang kita lakukan sepanjang Ramadan ini seimbang. Kerja kita tak abaikan, ibadat kita tidak abaikan, semuanya kita atur dengan baik, kita lakukan dengan seimbang. Setiap orang dengan cara itu sendiri. Kita tidak boleh menetapkan cara ini untuk semua orang, tak boleh. Jadi kita sendiri yang menentukan apa yang terbaik untuk kita. Kita merancang masa kita yang sesuai dengan kita. Kita tak boleh ikut orang. Kita tak boleh ikut orang. Okey? Jadi tuan-tuan, Ramadan kali ini jadikanlah dia sebagai medan untuk kita berlumba-lumba melakukan amal saleh, kita berzikir, kita membaca Al-Quran. Kita banyakkan berdoa pada waktu-waktu yang terbaik. Tadi saya sebutkan sebelum kita memberi salam, dalam salat kita sebelum kita memberi salam, itu adalah waktu yang terbaik, waktu mustajab doa. Waktu-waktu yang lain mungkin saya boleh sebutkan sini adalah waktu sebelum iftar. Waktu sebelum iftar sehingga masuk waktu maghrib. Itu adalah tempat untuk kita berdoa. Banyak-banyakkan berdoa ketika itu tuan-tuan. Walaupun kita sedang menonton TV tuan-tuan, time tu ada banyak cerita yang best-best tuan-tuan. Petang-petang ni sebelum masuk waktu maghrib, time tu ramai orang dekat depan TV. Ingatlah pada waktu tu kita kena ambil kesempatan untuk berdoa. Okey, kita berdoa kepada Allah. Kemudian pada 1/3 malam yang terakhir, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, hal min sa'ilin fa'atihi. Masih adakah orang yang meminta, nescaya aku akan memberinya. Allah mencari, Allah menunggu. Pada 1/3 malam yang terakhir, Allah menunggu. Ada tak orang yang berdoa? Allah kata, aku akan mengkabulkannya. Hal min mustaghfirin faghfir lahu. Adakah orang yang memohon ampun? Pasti aku akan mengampunkannya. Allah menunggu 2 orang. 2 jenis manusia ni. Ataupun Allah menunggu manusia yang minta 2 perkara ni. Manusia yang berdoa kepada Allah, Allah kata aku akan kabulkan. Dan kedua, Allah akan mengampunkan orang yang memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang seterusnya, waktu sahur. Firman Allah Taala, wa bil asharihum yastaghfirun. Di waktu sahur mereka memohon keampunan. Waktu sahur adalah waktu yang mustajab. Dan yang terakhir, hari Jumaat. Secara umum, seluruh hari Jumaat itu adalah waktu mustajab doa. Cuma ada waktu yang paling mustajab, iaitu waktu selepas asar sehingga masuk waktu maghrib. Di situ waktu yang paling terbaik dalam blok-blok masa yang ada sepanjang hari Jumaat. Maka jangan lepaskan peluang itu tuan-tuan. Kesempatan kepada kita untuk kita berdoa, untuk kita mendapat doa yang mustajab itu
saya dah sebutkan kepada tuan-tuan, saya dah kongsikan kepada tuan-tuan. Tinggal lagi kita lah, sama ada kita nak buat ataupun tidak, kita sendirilah. Jadi saya rasa setakat itu sajalah kot perkongsian saya pada pagi ini. Ilmu yang saya kongsikan pun ilmu yang biasa-biasa je tuan-tuan. Bukanlah benda yang baru sangat pun. Kita dah maklum, kita dah maklum. Apa yang saya katakan ni adalah satu perkara yang biasa. Saya ucapkan terima kasih kepada siapa yang menonton FB Live ini. Itu adalah sokongan anda kepada majlis ilmu, insya-Allah. Jika kita tidak mampu untuk buat semua perkara, maka janganlah kita tinggalkan semua perkara. Buatlah ikut apa yang kita mampu. Dan pastikan apa yang kita buat itu dilakukan dengan cara yang istiqamah, cara yang paling konsisten. Okey? Jadi saya rasa setakat ini sahaja sahabat-sahabat sekalian. Saya amat berterima kasih, jazakumullahu khaira, di atas kesudian sesiapa yang berada bersama dengan saya, sesiapa yang like, sesiapa yang tekan love. Itu adalah sokongan anda kepada majlis ilmu secara online yang kita buat pada hari ini. Sudah pasti tuan-tuan boleh lagi untuk mengikuti majlis-majlis ilmu online yang lain pada hari-hari yang berikutnya, pada jadual-jadual yang telah ditetapkan. Tuan-tuan hanya pergi saja kepada FB Quiz ini dan tengok ada poster, ada poster tentang tazkirah ataupun pengisian-pengisian ilmu yang akan dibuat sepanjang bulan Ramadan ini. Jadi setakat itu saja, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis kita dengan tasbih al-kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.